Assalamualaikum semua. Di dalam video ini, saya akan menerangkan mengenai Null Safety di dalam Dart. Null Safety adalah feature yang diperkenalkan di Dart untuk membantu kita mengatasi masalah yang sering berkait dengan nilai-nilai null dalam kod Dart. Nanti kita akan lihat, sekiranya kita declare variable begini, ini adalah cara biasa yang kita declare variable ini tidak boleh jadi null. Ia akan menyebabkan error upon compilation sekiranya kita biarkan dia null. Sekiranya kita hendak declare sesebuah variable sebagai null, kita harus menggunakan question marks. Question marks membawa maksud this is a nullable variable. Okay, nanti kita akan lihat bersama di dalam Dartpad. Kita juga ada fungsi nullable. Di dalam fungsi nullable, ia boleh mengambil sama ada parameter yang boleh jadi null ataupun ia boleh return null. Sini contoh selain variable nullable, sesebuah fungsi juga boleh menjadi nullable. Sesebuah variable nullable, ia perlu diproses untuk mendapatkan value-nya. Salah satu contoh untuk memproses nullable variable adalah melakukan if-else, ia dipanggil null check. Contohnya begini, if this string is null, saya akan buat print variable tidak null. If not, saya akan buat print null ataupun saya tidak membuat apa-apa. Ini adalah contoh pertama. Contoh kedua, kita boleh menggunakan operasi null-aware. Operasi Null-aware ni begini. Operasi Null-aware ni begini. Contohnya, sekiranya nilai itu tidak null, dapatkan value-nya. Jika tidak, nilai default. Okay, ini adalah operation Null-aware. Dan akhir sekali, sekiranya kita pasti yang nilai tersebut akan mempunyai nilai, kita boleh gunakan exclamation mark. Exclamation mark bermaksud false unwrap. Jadi bila kita guna false unwrap, kita harus pasti yang nilai tersebut tidak akan null. Di sini saya akan buat latihan di dalam Dartpad. Pertama sekali, kita lihat contoh. Contohnya saya buat string name begini. Saya buat print name, ia akan menghasilkan error upon compilation. Kerana jikalau kita buat begini, string name, value name tidak boleh menjadi null. Saya kena buat macam kalau anda perasan, biasanya kita akan buat begini. Okey. Sekiranya kita mahu variable ini menjadi null, kita perlu letak question mark. Jadi apabila kita letak question mark di sini, error akan hilang dan apabila saya run, dia akan keluar null. Right? Dan kemudian contohnya saya buat name equals to berapa. Kemudian saya tekan print. Baik. Seperti mana yang saya maklumkan, sepatutnya sekiranya saya tak boleh panggil directnya. Sepatutnya saya tak boleh panggil direct begitu. Sepatutnya saya harus gunakan if-else. Contohnya, if name is not equals to null, saya akan buat print. Ini cara pertama yang betul untuk keluarkan nilainya. Yang ini dia ada error, tapi di dalam Android Studio atau dalam Visual Studio Code, kita perlukan fungsi ini. Kerana dia baca waktu dia compile. Ini adalah cara pertama. Cara pertama yang saya panggil null check. Cara kedua adalah menggunakan question mark. So contohnya string value name equals to, jika name ada, saya mahu jadi name. Jika tidak, ia akan menjadi empty string. Jika name ada, saya mahu dia menjadi name. Jika tidak, saya mahu dia menjadi empty string. Yang ini pelajar boleh gunakan contohnya di dalam teks. Boleh kita terus buat name question mark double quote. Dan cara ketiga, memandangkan saya pasti yang name mempunyai value, saya boleh terus buat name exclamation mark. Baik, ini mengenai variable
nullable. Satu lagi contoh yang saya nak buat ialah function nullable. Contohnya string, right? Say hello, string name. Jadi saya akan buat fungsinya begini. Saya akan buat contohnya if name, alright, is not equals to null, saya akan return hello name. Jika tidak, alright, jika tidak, saya akan return null. Right, jika tiada nama yang diberi, saya akan return null. Okay. So ini adalah contoh nullable function. Saya boleh return string ataupun null. Jadi saya akan buat contohnya string name, say hello name. Jadi ini saya akan buat print say hello. Jadi memandangkan say hello to null, dia akan return null. Ada pun saya buat di sini string name equals to Muzaffar. Jadi di dalam case ini dia akan print hello Muzaffar. Baik. Sekian contoh. Jadi pelajar akan lihat lebih banyak contoh di dalam praktikal menggunakan question mark. Ada yang menggunakan exclamation mark. Pelajar perlu tahu perbezaan antara question mark. Question mark membawa maksud jenis data. It can be nullable. Manakala exclamation mark membawa maksud mengeluarkan value nullable. Sekian video untuk kali ini. Kita jumpa di video yang akan datang. Terima kasih.